Para ko, Zambara. Apa? Apa? Keeper. Sini, kiri. Belah mana? Balik pula. Bola dulu, Jal. Okey, Jal. Buat, Jal. Tak kisah lah kalau kau nak ujung-ujung lah tukar. Ujung set lah, ujung set. Dalam 8 minit lah. Lepas 8 minit tu kan masuk. Merah.
Minta. Oke, wait. Gol di kita ni pula asyik dia tak nak apa? Dia tak nak save bola. Naik Ijaz. Naik terus sana. Turun, turun, kena naik. Ijaz. Ijaz turun sana. Bila ramai orang nak attack kau turun. Ada, stay, stay, stay je. Stay situ je, stay situ je. Okey, clearkan diri. Ambil, ambil, ambil. Tengok bola lagi mana. Okey, jangan, jangan, jangan. Bukit jas, bukit jas. Afif mana, Afif? Afif mana? Afif! Oi! Rapat lagi, rapat! Afif ada tu! Afif! Boleh, boleh. Okey, okay. Okay, bola terus. Bola terus. Tahan dulu. Okey, okey, okey. Ah, muntah tu. Aduh, Afif. Hijau, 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 hijau. Good, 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 good. Stay, stay, stay. Stay tengah, stay tengah. Lepas bola, attack balik. Sorang jaga, sorang jaga. Ayat, kejap Ayat. Tengok bola. Okey, bola lu pergi. Bagi tahu dia tu. Baik. Dengar, dengar coach buat. Coach buat apa? Oh. Ini memang makan bang, dia tak tiap-tiap minggu dia. Ayuh, kacau, dia. Kacau. Baik, kita baik. Lari kat luar ni nak bergembira. Tak ada fokus orang dalam padang yang fokus. Dalam padang.
aku. Cepat eh. Ha, siap pula. Jangan jalan tau, lari. Cepat lagi dia tanya posisi apa. Pak eh, fokus. Kejar bola. Bawa. Bawa. Kejar, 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 kejar. Pak eh. Pak eh. Ronaldo, Ronaldo. Allah. Bang, tu dekat bang. Kan? Masa main dekat tu okey lah. Tak boleh nak makan. Tak faham lah. Dia memang tak boleh. Kenapa aku bergaduh dengan Wan tu? Dia kata dia okey. Macam mana aku cakap okey? Tu kat sini macam tak ada orang lah. Habis. Dia boleh saya. Eh, bola tu. Okey, okey. Oh. Try, good try. Jauh tak ambil. Aku kau apa bang? Anak aku ni dia baru pergi dapat anak ni. Dia nak buat drama-drama dia bang. Kita jaga saku. Ihsan, Ihsan turun. Back up, back up Ihsan. Sampai Ihsan eh? Ihsan. Oh, Ihsan nak atas. Kena kau tetek habis eh. Anik, kau tak payah pusing-pusing. Tunggu bola. Cepat. Turun, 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 turun. Aku boleh dah bang. Turun sana lah. Ah. Turun kat turun sini. Ah. Turun. Acik sikit je. Ihsan, turun lagi Ihsan. Ihsan, turun, turun. Ha, bola. Alah. Masuk Ihsan. Ha, Ihsan. Kejar, kejar Ihsan. Kejar. Shoot. Ha, ha. Lambat. Tengok bola, tengok bola, tengok bola. Guys. Dia tak duduk ke guys? Hey, hey. Aduh, tepi tadi guys. Guys, dia kau tak duduk. Duduk kan ni? Tak senang duduk. Anip, Anip. Sana Anip. Kiri, kiri. Anip. Kiri, kiri, kiri. Kiri, mana kiri? Guys. Ha. Kalau main bola ni, kalau main tu, final tak apa. Dia tak main ni lah. Turun, kacau. Ihsan. Kalau dah menang, dapat. Menang. Ada final. Dapat dia lah. Ada final. Ada final. Main je. Oh, main friendly. Ni liga. Anip, Anip. Kiri, kiri, kiri. Ah, atas, atas, atas. Lagi, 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 lagi. Ah, okey. Tengok orang, tengok orang, tengok orang, tengok orang. Jaga orang, jaga orang. Sorang, sorang. Sorang satu, sorang satu. Mana? Sorang satu. Ah, okey, dah, dah, dah. Apa? Alah jauh. Lambat. Terus. Good. Good. Bagus, bagus. Ihsan, Ihsan. Sana tu Ihsan. Open
Laju. Ah, dah lembut. Apa kan? Saya keluar dulu, saya keluar dulu. Apa masuk? Jaga orang dia baik. Jaga orang dia. Baik. Sana tu. Jaga. Jaga. Bola dulu. Tengok orang dia baik. Tahan dulu. Okay, bawa. Good. Passing finish. Afif. Tengok lah. Kejar. Lepas ni. Lepas ni. Kejar, clear. Duduk. Yang lain duduk. Arif. Cepat. Keluar. Meletas. Okey. Masih apa? Edil, tengok bola.
Bola dulu, Ben. Pergi, Ben. Bola, bola, bola. Apa satu? Api, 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 api. Lihat, lihat. Lihat. Amin. Main atas, Ziad, main atas. Masuk dalam, Ziad, masuk dalam. Masuk penalti, masuk penalti. Adil. Adil. Ambil, ambil, ambil. Sepak. Arif. Masuk dalam. Ah, tunggu situ. Okey, good. Tahu tak kenapa kita letih? Sebab kita ikut cara dia juga. Berlompon. Aduh, Arif. Turun balik, turun balik, turun balik, turun balik. Turun, turun, turun. Aidil, turun. Turun, nah. Habis. Oh, kau. Ya, lari atas. Siap. Atas, atas. Bol, bol. Ya, pergi, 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 pergi. Ya, kejar lagi, kejar lagi, kejar lagi. Ya. Han, han, han. Ah, Ziad. Tunggu atas, tunggu atas. Tiangul, tiangul. Ah, Anip, ah, Anip. Anip. Ah, ah, Nip, bola dulu bawa. Ah, terus, sepak terus. Bayat. Jauh sangat bayat. Atas sikit, atas sikit, atas sikit. Gas. Naik sikit, jauh dengan tu, tak apa. Ziad, masuk dalam lagi, Ziad. Oh, Allah. Oh, lah. Kayi dah ada. Okey, masuk aku. Tu. Ada metas. Kejar, Ziad. Kejar lagi, yo. Kejar lagi, kejar lagi. Yo. Kejar, Ziad, Ziad, follow, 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 Ziad, follow, follow. Ah, ah. Kita, aduh. Habis dah. Ha. Ha. Kita punya. Anip, Anip. Anip, Anip. Atas, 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 atas. Ziad, atas, Ziad. Ziad, tengok bola, Ziad. Fayak, fayak tu, fayak, fayak tu. Ha. Jauh sangat. Pergi, Anip, kejar.
kejar. Bola dulu Fayat, bola dulu Fayat, bola dulu. Bola dulu, bola dulu, bola. Aduh. Fayat. Fayat, stop ball dulu. Ah, anak, anak sini. Lari sikit man, lari sikit man. Tiga. Kejap, siap. Sama siap. Okey, siap. Mari, oh, ni. Siap. Ziyad. Minum air dulu, minum air dulu Ziyad. Afif. Ah, jauh sepak. Apa sepak? Aman. Afif, atas Afif. Atas. Eh, pakai kasut. Mana? Mana tu? Hey. Oh. Good, good. Afan, Afan, sembang, sembang. Ya, Afan, sama Amin habis ni, Afan. Bos Reza, set tiga ni? Ah, set tiga, jangan kita habis. Aku rasa dekat hati tengok main. Berapa dah kita? 4-1? 4 tu. Clear, clear. Allah, Allah. Dia bergompok kat situ. Naik. Aman tunggu bola, Aman. Jangan tunggu bola, Fim. Kita punya Alah, Fayat kejap Fayat. Okay, buat man. Buat Fim. Main lagi. Ah, gitu. Okay.
Satu gol lagi. Masuk, man. Ah, atas. Man, Fan, naik atas. Ya, Fif, gol, Fif. Kau nak lagi? Kamu tak main lagi? Arif, Esan, siapa lagi? Aidil, Aidil tak menolong lagi. Kejap, Fayah! Dah. Lain duduk, jalan duduk dulu. Arif. Adas. Arif. Masuk ke tengah.
Adik, jangan rep, sorong satu. Afan, atas sikit Afan, atas sikit, atas sikit. Ah. Okey, okey, okey. Ah. Ah, Afan. Clear, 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 clear. Good, good, good. Abis, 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 abis. Abis, abis, abis. Abis. Aman, baju sikit, baju sikit, aman tu. Aman. Jangan masuk ke bawah dulu.
udah nak ambil lah. Stay, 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 da, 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 da. Pencasan. Bawa, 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 bawa. Tadi. Gas, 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 gas. Panas, panas. Dah habis, dah habis. Kejar ni, kejar ni, kejar ni. Cover, cover. Sorang satu, sorang satu ni. Ha, kejar, kejar, kejar. Masuk, Man, masuk. Paling, Man, paling. Siapa, Man? Datang, datang, ni. Ke atas, atas, atas. Ha. Ah, nak main ke? Tunggu bawa masuk. Dia datang dari bola. Nanti Afif. Nanti Afif tak begitu lah. Main 5-0. Lagi ber? Lagi ber? Jaga, jaga! Satu kau lagi! Main out! Apa ni? Ada apa ni? Woi, bahaya. Dia boleh glitch kat tepi pula.